Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Kak Noh dan salam sejahtera. Hari ni Kak Noh nak kongsi dengan kawan. Kak Noh nak buat macam kudapan saja. Kak Noh pernah buat dulu tapi dah lama. Jadi Kak Noh perbarui resipi senang dan mudah sedap untuk kudapan lah. Tapi tak boleh makan sangat juga. Kak Noh tak tahan kita ni kan. Kadang-kadang kita ni dengan kudapan-kudapan yang ada cuka ni kadang tak berapa-apa tahan sangat. Tapi untuk resipi ni memang kena letak cuka. Kalau tak, dia tak sedap. Okey? Makanan yang Kak Noh masukkan ialah Kak Noh nak buat jeruk betik. Kak Noh dah lama buat jeruk betik tu. Dah lama sangat. Jadi Kak Noh perbarui supaya senang kawan-kawan nak cari kan. Mungkin kawan-kawan pun dah lupa dah resipi tu. Resipi senang dan mudah. Mari kita tengok bahan dan cara masaknya. Okey kawan-kawan. Ini ialah bahan-bahan untuk kita buat jeruk betik kawan-kawan. Okay, simple dengan mudah. Kak Noh minta maaf ada bunyi kongkang-kongkang tu. Kita abaikan je sebab biasalah bila ada pembangunan mesti ada bunyi-bunyi gitu kan. Jadi, di situlah. Okay, Kak Noh ni ada separuh betik yang kena. Kak Noh parut gini eh. Kak Noh parut halu-halu gini. Kak Noh tak buat keping-keping. Bila macam ni dia lebih cepat meresap lah. Ni, Kak Noh rendam, parut, bersihkan, parut dan rendam dengan air kapur selama 1 jam. Kapur tu kita ambil dalam satu sudu kecil. Okey, letak dekat besin sambil kita parut tu biar dia akan jadi keras gini, dia akan jadi rangup gini ya. Okey, cara merangupkan apa? Kita punya jeruk tu kekal rangup. Okey, satu cawan gula. Ingat gula ni memang banyak ya, jangan terkejut sebab kita pewarna oren. Ni pewarna kuning tapi kita buat yang untuk warna oren. Kak Noh salah ambil warna ni rasanya. Ni oren. Salah warna. Hai. Ni cara warna oren. Nampak oren. Ha. Dan asam boy. Ni kita buat jeruk asam boy ya. Jeruk asam boy ni. Ini jangan letak semua. Ini masukin dalam ni ada gula garam. Kita letak sikit saja. Buat tak banyak kan. Okay. Ini saja. Jangan lupa satu lagi. Cuka. Harus letak cuka. Sebab untuk buat jeruk ni memang ada cuka. Cuma kita akan letak setengah cawan. Ataupun tengok pada rasanya nanti ya. Simple dengan mudah. Okey. Ingat ni. Diparut. Rendam dengan air kapur selama 1 jam. Lebih pun boleh. Basuh bersih-bersih. Bilas banyak kali ya. Sebab kita tak nak ada rasa kapur di jeruk kita. Dan bila letak kapur dia akan automatik dia garing begini. Dia keras lah. Dia keras gini. Okey. Jom kita masak air gula dulu. Okey kawan-kawan. Kita masak air gula dulu. Kita masukkan 1 cawan gula. Ingat, buat jeruk memang manis ya kawan-kawan. Tapi janganlah kawan-kawan hirup gulanya pula. Okey. Kita biarkan gula ni larut dulu. Baru kita letak cuka. Kita pastikan air kita jeruk ni kita masak. Okey. Kita letak warna oren ya. Kan selalu dijual tu kan warna oren. Okey, jangan letak banyak, tengok dulu. Bolehlah tu. Itu pun nampak macam pekat tu. Okey, kita kacau sampai gula larut. Ni masih boleh letak ni, warna dia tak berapa gelap lagi. Ingat, banyaknya gula. Memang buat jeruk gula banyak kawan-kawan. Sebab tapi dia akan tercover dengan apa? Dengan cuka. Okey. Kita buatkan dia cair dululah. Yang kita biarkan air ni masak ya. Kita kena masak air ni betul-betul. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan cuka kita dalam setengah cawan ya, kita agak. Okay. Ingat jeruk ni memang kena ada cuka kawan-kawan. Kawan-kawan nak guna cuka lain pun boleh. Misalnya kawan-kawan seelok-eloknya Kak Noh nak bagi tahu ya. Jeruk ni kalau nak guna asam buai warna merah tu lagi bagus. Okey. Okey, kita anggarkan setengah. Kak Noh agak je, tapi Kak Noh tahulah memang dia boleh setengah. Kita rasa dia punya tu masam dia okey. Dia tak tajam sangat. Ada rasa tapi tak tajam. Okey. Ni kita biarkan dia mendidih sekejap. Dia kan kejap lagi nak mendidih kan. Yang ini memang kita kena buat begini. Kita masak, better masak ya dia punya cuka
Ada orang dia bancuh dengan air panas, letak gula, dia kacau sampai letak terasa. Kano Kano memilih untuk masak. Dia dah masak dan kita akan sejukkan ya. Dia dah mendidih dan nak mendidih dah. Okey, dah mendidih, kita akan tutup dan kita akan sejukkan dulu. Baru kita tuang. Nanti betik kita masak pula. Kalau suam-suam sikit masih boleh. Suam-suam kuku lah boleh. Tapi kalau panas-panas tak digalakkan ya. Okey. Nak mula mendidih dah. Okey kawan-kawan, dah mendidih, kita tutup dan kita akan sejukkan ya. Kalau nak colour gelap lagi kawan-kawan boleh tambah lah. Kan ni rasanya okey dah kan. Kita ni, kita sejukkan dulu. Baru boleh kita letak, tuangkan dalam betik kita. Kawan-kawan, airnya dah siap, dah sejuk. Ni kita punya bekas, kanu bekas macam ni je lah. Okey, kejap ya. Okey. Senang saja kawan-kawan. Ni letak dalam balang pun boleh, kanu letak dalam tupperware je lah. Okey, ni. Ni memang garing ya kawan. Kanu tak potong keping-keping lah. Kanu nak macam ni dia lebih cepat serap. Okey, ambil ni. Jangan banyak sangat, nanti masin. Macam marah pula. Nanti masin. Okey, kita tak separuh je. Dan kita tuang air cuka, air gula ni. Kita tenggelamkan ya. Air ni Kak Nong dah ukur dah. Kalau misalnya kawan-kawan. Ni kita masuk-masukkan sikit. Biar tenggelam. Masa Kak Nong masak air ni, Kak Nong sukat bekas ni. Air di banyak mana kita nak letak. Okey, misalnya kawan-kawan letak balang macam ni. Okey, letak balang macam ni, ukurlah air kat situ. Okey, kalau nak buat banyak, ukur. Okey. Nanti kawan-kawan boleh cuba. Eh, lalat tolong. Ini bukan makanan. Anu, lauk. Ni, macam ni. Kawan-kawan simpan. Dekat luar seharian pun boleh. Atau dua hari. Lepas tu masukkan dalam peti sejuk. Terus masuk peti sejuk pun boleh. Kak Nok anggarkan dalam 5 hari lah kawan-kawan dah boleh makan. Dia dah meresap ni sebab kecil kan. Dia cepat meresap. Kawan-kawan boleh cuba. Senang. Okay. Ni kita masuk-masukkan macam ni. Kak Nok tak letak garam sebab asam boy ada garam. Seelok-eloknya ambillah asam boy yang warna merah tu. Kampung Kak Nok ni susahnya dah dapat. Kak Nok pergi banyak kedai tak ada. Jadi Kak Nok letak pewarna oranye. Okay. Kalau kawan-kawan ada asam boy ni order dekat online ke apa ke? Ha. Guna asam boy merah tu, asam boy merah tu tak perlu bubuh warna oranye, okey? Ni kawan-kawan boleh cuba. Ni 5 hari lagi, 2 hari letak kat luar, lepas ataupun terus letak kat peti ais pun boleh. Dia akan resap saja elok, okey? Ni santai-santai dia dah resap. Kawan-kawan boleh makan. Simple aja, senang. InsyaAllah kawan-kawan bolehlah buat kudapan. Tapi bagi orang yang tak tahan dengan cuka, Kak Nong minta maaf. Skip lah. Jauhkan daripada makan makanan begini ya. Kak Nong tak ada alternatif untuk tukar kepada lain. Sebab cuka itu adalah bahan pengawet untuk jeruk. Okay. Resipi senang dan mudah. Jangan lupa like, komen, share and subscribe. Dan terus sokong Kak Nong. Jangan lupa tekan loceng agar kawan-kawan mendapat video yang terbaru dari Kak Nong. Salam sayang dari Kak Nong. Assalamualaikum. Selamat mencuba.